Saya bimbang dan saya suarakan kepada Datuk Sri Anwar, kita berdepan beberapa cabaran besar. Satu ialah suasana sokongan rakyat di luar, yang Melayu, yang Cina, yang India, dia tidaklah begitu selesa kepada kita. Jadi jangan selesa sangat. Kita ada dua tahun saja. Itu satu. Kita kena terima hakikat itu. Yang kedua, kita perlukan pemimpin-pemimpin daripada cabang ke atas sampai ke negeri, sampai ke pusat, baik yang AMK, baik wanita, baik pimpinan yang betul-betul ada kecekalan untuk lawan pembangkang ni. Sebab itu saya kata kita nak masuk pilihan raya, kita tak boleh bertahan, tak boleh defensif. Kita kena menyerang. Kita menang 2018. Bukan dengan kita duduk dalam bilik hotel. Kita keluar menyerang dengan isu dan meyakinkan rakyat. Kita menang 31 kursi tahun 2022. Bukan dengan kita duduk tunggu benda itu sampai. Kita cari isu, bangunkan isu dan serang. Dengan menyerang itu, barulah rakyat terbuka mata. Sebab rakyat Malaysia kalau cerita dondang sayang Dia tak nak dengar sehari-hari. Dia nak cerita panas Sebab itu pemilihan parti ini kempen jelajah hero ini Tiba-tiba ramai orang yang menonton Lebih kurang 15,000 ke 20,000 orang Tiap-tiap malam Tengok Asal dah nanti kata apalah korang ni Kalau aku, aku tengok Netflix lah Lambat lagi pilihan raya Tapi orang kita memang suka panas macam mana nak panas kalau kempen kita bertahan? Tak boleh lah. Kita boleh kata apa-apa kepada PAS contohnya. Tapi PAS tiap-tiap minggu, PAS pun tengok ni. ah dia seronok lah Rafiz dipuji aku. Benda yang betul kita katalah. PAS tiap-tiap minggu buat ceramah. Ada 10 orang ke kita boleh gelang kat dia? Alah buat ceramah ada 10 orang. Dia buat. Dia buat. Saya sebagai pengarah pilihan raya parti, dah setahun saya susun supaya cabang-cabang mula buat ceramah sampai ke sekarang payah. Sedangkan saya kata tak apa kami akan bantu, kami hantar penceramah, kemah semua tu mana yang saya boleh tolong sedikit, bayar saya bayar. Kita kumpullah duit Tapi jangan tunggu pilihan raya umum 2 tahun lagi Baru nak buat ceramah Ceramah ni perlu bakar dulu Panas enjin Lambat Ada je alasan Saya keluar pekeliling Saya ingat um, November ke Oktober 2024 Masa tu cabang-cabang semua Minta tempoh Tunggu dulu no. Ha, ah, ni nak akhir tahun semua. Kita kata tak apalah kita tunggu. Kita bagi jadual baru. Bulan Januari, ada pula alasan baru. Oh, kita lepas ni nak masuk tahun baru Cina. Ah, ha, pula dah. Lepas tu, tak apa kita tunggu seterusnya. Kejar lagi, supaya kita boleh mula. Alasan baru ialah sekarang Ramadan, tak boleh. Habis Ramadan masuk Syawal bulan 4. Oh, sekarang kita pemilihan, tak boleh lagi. Selesai lagi kita dah habis 6 7 bulan, macam itu saja. Sedangkan saya bagi komitmen, saya menteri. Saya akan turun tiap-tiap malam ke cabang-cabang untuk bagi ceramah. Tapi cabang kita tak berani ataupun cabang kita rasa, alah pilihan raya lambat lagi, apa peduli. Jadi itu menyebabkan kita bertahan. Orang serang kita bertahan. Orang serang kita bertahan. Sebab itu kalau rakyat biasa yang tengah memerhatikan gerak geri kita, kalau dia marah kat kita pasal pemilihan ini, tak boleh nak salahkan dia. Dia akan kata, oh kamu tiap-tiap hari masa kena serang dengan pembangkang, yang ketua cabang yang pemimpin negerinya, yang ketua penerangannya, yang naik presidennya Kamu diam je Yang nak kena menjawabnya ialah netizen yang tak berbayar ni Yang bertempur di bawah Tapi bila mari pemilihan Oh satu hari boleh keluar 50 kenyataan media saya, saya. Orang nampak semua ni Kenapa kita tak boleh susun untuk serang pembangkang Kalau bukan pemilihan sebab itu saya kata berhati-hati dalam kita menjalani kempen ini kerana orang nampak semua. Orang nampak dan boleh membezakan kalau kita seolah-olah demi kuasa, demi jawatan, demi poket kita, oh kita boleh berlumba-lumba untuk bekerja. Bila dah dapat jawatan dah rasa okey sikit yang kita lawan pembangkang itu kita serahkan kepada orang-orang bawah ni yang datang malam ini. Parti seperti itu tidak akan bertahan lama, saudara Parti seperti itu tidak ada ketahanan. Parti macam itu bukanlah parti yang kita bina daripada 1998. Sebab itu saya lontarkan kepada kepimpinan AMK sebelum ini dan saya harap disambut oleh kepimpinan baru AMK kita dah ada ketua AMK menang tanpa bertanding saudara Kamil Munim. Saya sebut dalam mesyuarat parti. Zaman kami dulu Tok Min pemuda saya pemuda. Zaman itu siapa sebenarnya penceramah utama parti ini? Pemuda. Bukan yang tua-tua. Yang orang pergi dengar ni semua yang muda-muda semua. Dulu kekuatan utama parti ini ialah kerana sayap pemuda kita galang dan turun bagi ceramah langgar. Sekarang kalau tak berhati-hati jangan sekali-kali sayap pemuda kita duduk di belakang membontoti pimpinan-pimpinan. Itu adalah rahsia dan resepi yang akan menyebabkan parti ini ruyuk di masa akan datang. Maka pemilihan kita ni tak boleh lari daripada soal pilihan raya. Baguslah kita dok banding macam mana gini-gini. Kalau saudara-saudari tengok yang menonton tengok, memang fokus saya apa-apa pun soal pilihan raya kerana bisnes parti politik ialah untuk menang pilihan raya. Hanya dengan menang pilihan raya, kita boleh mendapat mandat dan amanah rakyat untuk kita memimpin dan mengurus negara. Hanya dengan itu baru kita boleh tolong rakyat. Baik eh? Saya dah bentangkan sebelum ini bahawa kita tak boleh selesa sangat. Saya dah sebut juga jangan bimbang saya sangat terbuka kalau saya tak menang pun saya akan bantu dan saya alu-alukan kepimpinan yang baru nanti untuk masuk pilihan raya saya tak ada masalah. Tapi pimpinan yang baru yang menang jangan berangan-angan nak masuk pilihan raya tu mudah. Dia payah secara-secara. Jadi saya sebut keadaan begitu Akhirnya disambut oleh Ramanan. Ha, Ramanan, Ramana jawab. Oh dia, orang lain tak jawab tau. Ramanan jawab. Ramanan jawab secara terbuka bahawa insya Allah dia tak sebut insya Allah lah itu saya sebut lah. Ha. Ramanan menjawab dengan terbuka bahawa jangan bimbang dia menyokong dan hak hak menyokong itu hak dia lah. Dia menyokong Nurul Izzah menjadi timbalan presiden kerana dia kata dia nak kata prestasi saya sebagai pengarah pilihan raya tak bagus lah. Tak apa, itu hak dia. Dia kata dia menyokong Nurul Izzah sebagai timbalan presiden kerana Nurul Izzah ada formula untuk parti menang 80 kursi dalam pilihan raya akan datang. Hmm. Dari kita tahu tak, pilihan raya yang lepas tu kita bertanding berapa kursi. Dia ni kira ke tidak kursi berapa kita bertanding ni? Dalam pilihan raya umum yang lepas Berapa kursi kita bertanding? Seluruh Malaysia, Parlimen, berapa? 72 kursi di Semenanjung 12 kursi di Sabah 16 kursi di Sarawak 100 kursi Kalau nak menang 80 kursi Maksudnya kita kena menang dengan kadar kemenangan 80% Setara-setara lagi 80%. Selain daripada DAP yang bertanding di kursi-kursi majoriti bukan Melayu, saya tak rasa dalam tempoh 7-8 tahun yang lepas, selepas dua pilihan raya, ada mana-mana parti yang menang 80%. Ah ha, itu dari segi kadar kemenangan tu. Kemudian soal berapa banyak kita boleh bertanding. 100 kursi tu kita bertanding semasa PH lawan BN lawan PN. Jadi dia tak ada kursi bertindih. Kalau contohnya kita bertanding di Jerantut. Jerantut kita bertanding dulu. Dr. Hassan Basri bertanding. Masa itu memang PKR lawan PAS lawan UMNO. Sebab itu bila campur semua kita boleh sampai 72 kerusi parlimen kita bertanding dalam pilihan raya umum yang lepas. Eh ni nak masuk. Kalau kita masuk sebagai kerajaan perpaduan, kita kena bagi kerusi. PH kena runding kerusi dengan BN. Mustahil kita boleh bertanding di semua 72 kerusi tu. Kalau ikut formula yang kita pakai Semasa kita merundingkan pilihan raya negeri Selangor Negeri Sembilan Pulau Pinang eh Pulau Pinang sekali yang lepas lah. Formula kita ialah Berdasarkan keputusan PRU 2022 Daripada dua parti gabungan yang bertanding Itu PH dan BN Kita tengok siapa nombor dua Siapa yang nombor dua, dia dapat pertanding kat situ. Daripada 72 kerusi parlimen di Semenanjung, berapa kita menang dalam pilihan raya umum yang lepas? 29. Daripada satu di Sabah, kemudian satu di Sarawak. Sepanggang dan juga Miri jadi 31. Di Semenanjung kita menang 29. Maksudnya kita bertanding 72 di Semenanjung kita menang 29 tak sampai separuh kita menang. Yang lain tu kita kalah. Daripada yang kita kalah itu berapa kursi yang sebenarnya kita nombor 2? Lebih kurang 16 je Jadi kalau ikut formula yang ada sebelum ini Sebenarnya PKR lepas ini kalau masuk bertanding di Semenanjung saja kita hanya boleh bertanding 29 campur 16 jadi berapa tu? 45 Kod mana nak menang 80 kursinya? Kalau di Semenanjung 45 di Sabah lagi teruk lah kita di Sarawak lagi teruk lah ni semua nak kena runding ni di Sabah nak kena runding dengan BN dengan JRS di Sarawak kalau kita bertanding nak kena runding dengan GPS. Berapa kursi saja yang kita ada. Silap-silap hari, kita bertanding mungkin 50 kursi je. Tapi kalau ikut Ramanan, tak tercapai akal saya, kita boleh menang 80 kursi saudari -saudari. Ha. Sebab tu saya kata, memilih pemimpin ini, kena nilai betul-betul. Kena cari yang sebenarnya, ada rekod yang telah diuji dalam pilihan raya. Yang faham sebenarnya denyut nadi di bawah, keadaan di bawah. Sebab pimpinan parti kalau pusat ni dia senang, dia jadi general. Dia arah-arah-arah cabang sana pergi buat sini, cabang sini buat sana. Akhirnya kalau kalah, korang yang kena. Pimpinan ke atas, tu so dia dah ada pencen, dia dah ada jawatan, dia dah okey. Yang Fras menonggeng 2 bulan kalah pilihan raya korang. Jadi sebab itu pilih betul-betul, pilih yang faham, pilih yang boleh kira-kira selagi-selagi. Jangan pilih yang pakai lontar saja, ah kita akan menang 80 kursi. Ah tapi tak kira, dia belum kira apa lagi selagi-selagi. Baik eh? Itu soal kursi. Ya? Soal strategi macam mana? Soal strategi pilihan raya. Saya dah sebut bahawa kita ini bukan parti macam PAS. Yang anggota dia walak masuk macam mana pun <laughs> walak. Penyokong kita yang memenangkan PKR dan PH sebahagian besarnya adalah pengundi atas pagar. Memang betul kita ada anggota semua yang inilah yang jadi jentera di kawasan kita tetapi menang kalah itu bergantung kepada dua perkara. Yang ini telah dibuktikan dalam pilihan raya umum 2018, telah dibuktikan dalam pilihan raya umum 2022. Dia bergantung kepada dua, satu strategi masuk pilihan raya. Contoh strategi macam mana? Satu lawan satu ke? Three corner ke? Tiga penjuru ke? Tak lawan ke? Rakan kongsi kita macam mana? Itu namanya strategi. Salah strategi. Contoh yang paling baik, nak masuk pilihan raya negeri Sabah. Ada banyak parti. Ada warisan, ada BN, ada GRS. Dalam GRS tu ada PGRS, ada lagi... Star ada lagi, PBS, Kemudian ada PKR, ada DAP, ada Amanah, banyak dalam tu. Ada macam-macam bentuk gabungan yang boleh berlaku nak masuk pilihan raya. Salah memilih gabungan, salah mengira kombinasi yang sepatutnya, kempen macam mana pun saudara-saudari kalah. Jadi nak masuk pilihan raya Mesti bermula dengan strategi yang betul Samalah macam saudara-saudari Nak masuk pemilihan Di peringkat cabang Cai itu kena betul Salah cai, koyak Kempen macam mana pun Kecuali tahun ini lain sikit lah, Betul cai pun kepala kena kerat juga ha, Itu belakang kira lah Tapi strategi itu kena ada Kita tak boleh masuk Semata-mata atas semangat reformasi Tak boleh kita tak boleh masuk atas dasar kita rasa orang sokong kita. Mesti bermula dengan strategi. Strategi itu ditentukan oleh angka pengetahuan kekuatan kita dan juga betul-betul mengukur kemahiran yang kita ada di bawah. Itu strategi.